selamat tengah hari kepada semua. So hari ini kita akan ke Cyber Jaya. So hari ini sekarang ni kita orang dekat rumah Wan. Sepatutnya kita orang dah gerak dah pukul 12 tadi, tapi biasalah kan. Okay, so kita tunggu Wan, dia ambil baju ke apa benda semua, barang-barang semua kita dah loading. Kita tengok semua. Ni Arif. Hello. Woo. Okay, so dalam kereta ni ada Tasha, Ika, Dasha dan ada lagi satu kereta. So kita tunggu Wan, lepas tu kita terus ke Cyber Jaya untuk jumpa dengan owner. Okay, jumpa korang jap lagi. Apa yang tinggal? Mati kuka je. Allah, macam mana ni? Tidak, mati kuka tertinggal. Oh man, okay, multi cooker dah tertinggal. So macam mana Ika? Tak tahulah. Pengantin pun tak tahu. Kita tanya Wan, mana multi cooker? Tak tahulah nok. Iya. Eh, kau bawa tak aku punya periuk ajaib? Ajaib pun baru nak bawa. Tak bawa? Tak bawa. Cantik lah, kau simpan lah untuk rumah baru kau nanti. Pipu. Okey, mana? Last time orang. Yeah. Aja, ini bukan untuk masak. Kegunaannya aku beli bukan untuk masak, eh. Okey. Okey. So, set lagi kita akan ke Cyber Jaya. Adalah suara. Jagi deh. So now we are on the way nak naik atas.
lelaki dengan keroy. Hey. Mana dia punya open? Ringin tau bed aku. So anyone? Tapi tahun baru mana? Ya. Rumah pengantin baru ke? Sekarang kita nak pergi lunch. Hi guys. Lepas kita dah sampai, kita pergi makan cantik. Jom. Lampu tutup kipas dulu juga. Eh, kipas tutup. Apa? Bagi aircon. Aku dah buka semua bilik tu. Jom. Kita makan kat mana? Di Pulse. Cantik. Aku pun nak cucuk. Wah. Weh, asyuk ni. Ha? Asyuk tu. Asyuknya. Syuknya aku tak macam kau, kau lagi asyuk. Kau main, kau pegang cash terus. Aku nak kena berhati-hati, berhemat. Eh, banyak, ada buka. Weh, TV memang tak tutup. TV tak payah bro, ada orang nak tengok. Ada yang nak tengok. Teruk je gelap. Macam kau kata cekik. Ni, apa ni? Semikanlah cinta. Semoga 2 hours driving nak cari lunch. And finally kita dah sampai dekat di Pulse daripada apartment. So sekarang ni kita dah daripada 2 kereta tadi, sekarang dah jadi 3 kereta. Siapa yang datang? Baby Spider. Baby Spider datang. Sekejap lagi kita tunggu baby apa datang tu, Kim? Baby Spider. Taklah, yang kau punya lah. Baby apa? Kau apa? Aku Baby Chef. Baby Chef. Oh, Baby Chef du. Baby Chef du. I Chef du. Eh, dah. Okay. Cukup. Alright. Aduh, parking banyak. Alright, tak apa. It's okay. Nanti ni aku je. I don't like this. Abi. Okay, sekarang kita masuk parking. Yes. Nak cari parking je sekarang. Nak cari parking. Nak cari parking. Dalam ni gelap bang, tak ada pakai spek. Yo. Oi, slow. Siapa? Oh, you? Siapa kat ni? Eh, siapa kat hati aku? Siapa? Oh. Maya. Okay. So, sekejap lagi kita pergi makan, kita sambung. Okay. Bye! Ini saya nanti dah rest ice, Lepas tu,
Kakak ada assignment lain proses, saya ada besok, saya ada assignment B. Okey. Saya bukan kakak ah. Ha. Dengan nasi 2 set, sote 2 eh. Ya, betul. Lepas tu akak pula ada set ni lah yang monster. Lepas tu saya ada BBQ, ada Spam Honey dan Spam Honey. Spam Honey BBQ. Kena BBQ kan? Bill Bidri? Ya, ya. Bodoh lah. Pecah. Pecah. Dalam pasangan yang sangat serius. Okay, anda kenyang? Kenyang bro. Malam ni tambah kenyang lagi. Menyikit makanan. So, yeah, hasil. Semua lapar-lapar belaka. Nisan Fitri! Dan aku record dia sampai. Ini pusing. Kita dah apa tadi? Tadi kita dah balik daripada Depot Mall and sekarang kita nak masak steamboat and yang lain melepet. Alif belum balik, belum sampai. Dia baru balik kerja. Dia baru balik kerja, so kejap lagi dia sampai lah. Tengoklah pukul berapa dia sampai. Ni ada Nisa. Oh, sorry. Nisa, mana? Sedia kabaran steamboat? Mana Fatin dengan? Fatin? Dah kelap. Mana Ika? Ika. Aku cari Ika. So, korang tengoklah. Dia tengok, nampak? Allah. Nah, buat main. Habiskan.
Lelaki ni tak dah cukup kan? Dengki. Eh, dah lah. Ha? Okay. Apa ni? Eh, tak tahu. Ha? Tak tahu. Kacang. Okey, okey. Ni dahi lu. Dahi lu apa? Ubu dia sudah. Ubu dia sudah. Apa feel? Feel apa? Yes. Tahu dahi ni you so. Phone aku. Brand apa? Apple. Ai. Biasa Apple. Orang order. Yes. Gigi. Okey, bukan. Problem dekat gigi apa? Ikan gigi. Gigi alif. Bapak usian. Oh, okey. Makanan. Okey. Subjek dekat sekolah. Subjek BI dekat sekolah. Apa? Kita panggil. English. Okey. Cake yang dalam... Tapi dia kecil. Dalam paper tu. Paper tu. Yeah. Ni. Cinta. Okey. Basikal punya. Basikal lajak punya. Cepat. Yes. Tandas. Jangan sebut. Pas dah tersebut. Aku nak fikir. Okey. Duduk. Sit. Quack. Apa? Sit. Pas. Present tense. Set. Bukan. Sit. Dia tengah duduk. Sitting down. Okey, Saji, bodoh, bagi cakap Saji. Empon. Bukan. Legend. Oh, kereta. Legend? Kereta bahasa Indonesia. Snowcar. Game apa? Kereta bahasa Indonesia. Legend. Mobil. Apa? Banyak agak dah dapat ni. Dah. Okey. Lelaki lawan perempuan. Okey. Lelaki lawan perempuan. Akif? Akif lawan perempuan. Akif tengah. Dia layan ni. Alas. Bro, pergi. Tak ada. Kau dah kat rumah ni. Ambil. Kau jangan duduk ujung sana. Kau dah datang sini, kau nak main. Ni apa? Lawan lelaki dengan perempuan ni? Ha? Ya. Tak payah. Tak payah. Night. Assalamualaikum. Bye. Night.
bersadai. Hadir di sisi tanpa harap belas. Ayo video, jangan jadi bangi. Sampai dekat photoshoot punya tempat. Nama sampai tempat ni hijau. Sehijau daun. Apa? Sehijau warna daun. Saujana hijau. Apa? Pakai spek man. Tak ingat. Macam apa pun dah. Let's go. All set. That's mata good. Kawan? Aku okey. Okey. Start balik. Okey tak? Afif start balik. Okey. Okey. Kita jerawat lagi. Okay. Kita sampai. Okey. Jerawat? Okey tak? Dah. Ikai hari ni. Are you soon ke? Oh. Jom. Jadi kena hiking ke sini sih lah. Kamu lah hiking lah. Hiking ke? Naik atas kan? Ah, kan dah boleh guna. Tadi dia jeling. Let's go. Kita jalan. Dadah. Alif tak jalan lagi. Pergi kat Alif dulu, okey? Bawa babi. Style tu. Isap pokok. Isap pokok? Banyak pokok. Oh, isap pokok. Isap pokok. Let's go. All set. Let's go. Tapi dia macam kurus ke? Lawa bodoh. Dia macam pakai slipper. This is an Indonesian local brand tau. Weh. Mirka pergi sana kirim ni. Eh ha, kirim dua. Color sama macam ni. Please. Mirka jalan di Bandung. Aku tak tahu ni kat mana. Jakarta ada ke tak. So basically this is a place full of macam greens. Dan pokok-pokok. Si pokok-pokok. Kata je boleh smoky. Oh, no smoking area. Tapi dia dah smoking. Vaping? Vaping is available. Available. Let's go. So, hari ni kita nak jalan-jalan. Since kita punya plan is malam. Nak tengok
Lights Fiesta at Putrajaya. Okay, so siang kita tak ada benda, kita jalan dulu. Ambil gambar. Sebab kita memang suka ambil gambar. Rajin. Sangat. Okay. Nanti dah sampai tempat yang nak dituju, kita dah ambil gambar balik. Bye. Jadi? Ngam? Tukar tempat lain pula. Ha? Sekejap, aku nak kena pergi kereta je. Kenapa? Wait. Betul lah. Ambil lah kau. Kita ambil ni, ambil. Ha? Kita buat vlog. So guys, kita tertinggal beg wanita. Kita akan pulang balik selepas ini. So watch out for these heartbreakers. Stay tuned. Tak pedul. Siap pakai baju tadi. Kita nak pergi Putrajaya. Yes. Tengok pesta lampu dan kita orang akan New Year dekat sana. For the light sensation. Okay, so with all my homies. Kita orang yang terakhir keluar daripada rumah. Biasalah. Jalan semua dah kat bawah. Okay, so jumpa jap lagi. Bye. Bye guys. So kita orang dah selamat parking. Kat luar tadi jam gila, kita orang tak sempat nak vlog. And then kita orang parking dekat Grand Dorset punya parking lot sebab so we are here. Parents dia mother-in-law I lah, tidur sini. So kita orang hi everyone. Boleh lah nak kita pesta lampu parking kat sini kan. So hari ni saya pakai easy. So let's go up and watch the pesta lampu. See you there. Hi.
Bertergabung member. Terselit dekat tu. Ada bilik air takdelah. Mimi nampak Mimi lah. Mimi, Mimi. Tu, Mimi habis tu. Aku tertundul je. Mama tu faham bergerak ada sikit ya. Kita tengah jalan. Kita daripada Dorset tadi jumpa Alif and family. Dia pun ada sekali tu jalan kat depan. Ni, and now kita kata yang salah. Oi, lapar nak mati. And then kita nak pergi tengok lampu tu dulu. Kita dah lapar gila dan nak tengok lampu tu dulu sebab takut habis. Semua dah lapar weh. Marilah, marilah, mari. Semua samyang pasal. Weh, samyang yang pasal member buta ni. Member tadi kepala bocor doh. Masalahnya ada dah perut lagi tak apa samyangnya. Aku dah habis keluar dah. Kau permata hati. Nampak ramai dulu. Wih, nak naik tram? Wih, ada tu doh. Tak apa pun. Tram. Bagi, bagi. Submarine. Submarine. Yo, sub. Yo, ramai wih. Tengah pusing aja perasaan. Aku pakai foundation kan. Tak boleh. Eh, balik cyber. Balik cyber lah. Tak apa baik pun. Yeah.
Lepas ni orang sila buat janji ya. Weh, itu mati pedih bapak. Kasih satu lagi cuci, letak sabun terus, detol ke apa ke. Sabun sakit lah pedih. Tidak, nanti anti infection. Kau letak yang tadi, ada letak yang rasa tu. Cuci lah. Weh, cuci cepat. Cuci kat sini, kat sini. Kau ada nak ada. Kepala kau yang kita cuci. Weh, weh, kau okey tak? Ya? Man of Steel. Man of Steel. So, Pali semua lelok. Dah dua je, Pak. Ni sikit lagi ni.